Hey, what's up guys? So hari ni kita nak buat resepi limau kasturi asam boy. Air ni sesuai kalau korang nak buat untuk buka puasa. Jom kita start. Okay, first kita perlukan lebih kurang dalam 6 biji limau kasturi yang dah dipotong 2 dan dibuang biji. And then kita tambah 2 sudu gula dan juga 1.5 cawan air. So sekarang kita akan blend. Make sure jangan blend lama sangat sebab kita tak nak kulit limau tu nanti hancur dan air akan rasa pahit. Alright, so bila dah siap blend, kita tapiskan air ni dan kita boleh hidangkan bersama dengan ais. Nak lagi sedap, kita tambahkan 3-4 biji asam boy dan juga 2 limau kasturi. Kasturi tu tak penting lah, kalau nak bagi nampak menyedapkan mata boleh lah. So inilah dia resepi limau kasturi asam boy. Selamat mencuba.